Guys, welcome back to my channel Akak Katak. Jadi hari ni sebab dia punya tu shift vlog, jadi kita tak jadi kata. Dan hari ni kita main game Tower Jumbo. Mbak, apa ni mbak? Kita nak jadi jumbo. Mana jumbo? Don, bukan jumbo. Fantastik. Tu namanya gimnastik. Hari tu ingatkan nak buat YouTube main yang Dit, tolongin Dit. Tapi susah weh, susah. Waktu training pun dah salah dah. Bayangkan betapa susahnya benda tu. Jadi ni waktu kita training kita dah tahu dah. Kita dah tahu dah, tapi adalah part-part yang tak tahu sangat. Jatuh. So kita dah pandai lah ni. Sudah. Itulah yang dia bagi tu. Patutlah waktu training asyik-asyik mati je. Ya Allah, hujan. Kat rumah korang hujan tak sekarang? Kalau rumah korang hujan, bagi like sikit boleh tak? Macam ni lagi senang bagi Akak Katak. Saya tengoklah tu. Jatuh. Aduh, tak suka lah laser ni. Boleh. Okeylah. Ya Allah, hujan, aku tak nak duduk dapur. Ya Allah, hujan. Migel. Yes, sampai pun sini. Asyik-asyik waktu training je kita menang. Bestnya. Tak dilah best. Satu lain tak best. Kenapa tak ada checkpoint? Checkpoint please. Checkpoint. Jadi lambat lah. Oh ya, lupa nak baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Macam bosan je Don ni. Don. Ya Allah. Oi, hujan oi. Boleh pun. Benda ni lagi. Untuk apa benda tu? Asyik turun kat sini je. Ya Allah. Hai. Jatuh kat tempat yang sama je. Cubalah jatuh kat sini ke apa. Ni asyik-asyik jatuh kat tempat yang sama je. Aduh, hai. Takkanlah macam ni. Tak suka lah macam ni. Aduh, takkan pula dah.
Apa ni? Kena buat apa ni? Lompat ke? Okey, lompat. Ya. Tuhanku. Nasib baik jatuh kat sini je. Kalau jatuh lagi sekali kat down tu memang tukar tower betul. Macam tower tapi tukar tower. Kita terbang. Tunsuke. Uni. Tak pasal pula nama dia Uni. Kita lek ke? Lai, lek pula dah. Memang betul tak pandai gila Obi kalau macam tu. Nasib baik dia ada tangga. Kalau tak ada tangga tadi, kemungkinan kita jatuh. Dik, tolongin Dik. Apa ni? Lompat dah. Terlebih. Sebaik tak jatuh kat down weh. Dah sudah. Dia pergi dekat satu-satu tower Terkejut tahu tak? Yeay! You win! Kita dah menang weh. Senang je rupanya.